Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi Bolehkah no delay? Kira delay. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-muhyi wa ala alihi fi kulli lamatin wa nasihatin wa Kena balik tadi. dan bertepatan dengan 10 awal Zulhijjah kita masuk dalam kitab bab haji. Jadi dalam bab haji dan bab umrah dan seperti mana kita tahu 10 bulan awal bulan Zulhijjah adalah di antara 10 hari yang paling afdal untuk bumi oleh Allah Taala. Jadi disunahkan untuk kita melakukan segala ibadah yang kita boleh. Jadi kita tambahkan ziyadah kepada ibadah, nambahkan ibadah kita. Contoh perkara pertama, kita bertolak pergi haji lah, tapi masalahnya kita terluka. Masalahnya kita terluka lah. Speaker laptop ya, mic. Jadi disunahkan menggunakan ibadah lain, tapi diutamakan adalah haji. Tapi haji kewajiban Saja di bawah. tapi ini Macam mana? Ya, Tak boleh yang lah. Barang lah. tapi ada yang mampu dulu harta tapi dia si dapat pergi kerana ada pembelian jadi tahu kalau haji kan jadi daftar haji. Jadi itu kita akan bahaskan tentang haji masalah perjalanan. Dia akan saya baca dialognya pun matan bahasa Arabnya. Al-hajju wa amma al-hajju fa huwa khamisul arkanil Islam wa huwa fardun ala kulli muslimin mukallafin hurrin wa kadza al-umratu fil umuri marratan bi syartil istita'ah wa hiya an yamlika ma yahtaju ilayhi fi safarihi ila al-hajj dhahaban wa iyaban wa nafaqata man tazamuhu nafaqatuhu ila ruju'ihi. Jadi al-hajj, yakni haji lah. Jadi haji itu adalah salah satu daripada rukun-rukun Islam yang kelima. Maka haji itu adalah fardu ain, wajib ke atas setiap muslim yang mukallaf dan yang merdeka. Dan begitu juga umrah. Umrah wajib bagi kita pada sekali seumur hiduplah. Dalam mazhab Syafi'i wajib sekali seumur hidup. Jadi kalau boleh kita pergilah umrah kalau kita berkemampuan. Kerana disebutkan, dibahaskan dalam kitab-kitab fiqh, barang siapa yang dia mampu untuk pergi ke luar negara tetapi dia mau pergi umrah dulu, maka dapat dosa, kata sebagian ulama. Kerana apa? Kerana dalam mazhab Syafi'i pergi umrah adalah satu kewajipan sekali dalam seumur hidup, sama dengan haji. Jadi bila mananya berkemampuan untuk membeli tiket pergi ke negara luar yang kosnya lebih kurang dalam 10,000 bersemua, dan yang lebih mengutamakan pergi ke tempat lain daripada umrah, yakni umrah itu adalah ibadah, maka dapat dosa kata para ulama. Kerana umrah adalah fardu ain, disebutkan dalam kitab fardu ain. Dengan syarat apa dalam syaratnya tadi? Istita'ah. Jadi syarat istita'ah tu nya adalah syarat yang disebutkan yang mampu daripada sudutnya pergi dengan sendiri. Ada orang tadi yang mampu pergi dengan hartanya dan dia boleh pergi dengan sendirilah, dengan tubuh badannya sihat dan sebagainya. Dan ada yang keduanya jadi orang yang si mampu tapi nya buta.
maka munnya ada harta, wajib baginya mengeluarkan hartanya dan membayar orang untuk memandunya di kota Mekah. Kita melakukan haji lah, maka wajib baginya. Dan kemudiannya, apakah yang dimaksud dengan istita'ah? Dalam matan menyebutnya an yamlika ma yahtaju ilaihi, yang memiliki daripada apa yang perlu untuk menuju ke kota Mekah, daripada musafirnya yang perlu dapat mampu bayar tiket dan sebagainya, yang mampu untuk membiayai pergi dan pulang ketika haji tu, yang mampu untuk membiayai pergi dan pulang, dan hendaklahnya menyediakan nafkah untuk orang yang wajib beri nafkah. Contohnya punya pergi haji tapi yang tinggal nafkah, tetap si wajib lagi, berdosa punya pula semua. Maka yang penting untuk kita tahu tentang haji. Jadi yang perlu cukupkan dulu yang pun semua syarat-syarat dah. Contoh kita tabung haji si salah kami lah 10,000 dah cukup kan pergi haji kan. Dan kemudiannya selebihnya duit belanja untuk dalam sebulan lah, kalau kita pergi bulan Zulkaidah sebulan, dan kemudian kita Zulhijjah 2 bulan, kita sediakan nafkah 2 bulan untuk ahli keluarga di rumah. Maka ia wajib lah sebelum kita pergi. Jadi kita kena sediakan nafkah dulu. Mun ada rezeki kita bolehlah pergi, ada rezeki. Barang siapa yang ada duit lebih, makanya boleh guna haji furada. Pernah dengar haji furada kan? Haji furada tu yang haji untuk orang yang berkemampuan lah, yang kaya, yang ada duit lebih. Yang saya dengar dari kawan-kawan mutawif, harga haji furada tu dalam lingkungan 50 ke 80 ribu seorang. Tapi lah ada berlaku yang bukan scam yang kita dengar baru-baru tu, tahun 2 tahun lepas sebelum Covid, yang ada yang terkandas di Jeddah, yang kita dengar dulu, yang viral lah. Setidaknya bukan masalah scammer, tapi yang masalah tadi duit hagu muamalah, kata orang Arab. Duit di antara proses setidaknya dengan immigration Saudi belum settle. That's why setidaknya si dapat lepas. Jadi sebab apa? Sebab haji furada tu adalah kuota khas yang diberikan kepada orang-orang di Malaysia, tapi tidak semua pergi. Jadi bila tidak semua pergi, maka tidak travel agent akan ambil, agensi yang bagian umrah dan haji lah, yang akan ambil kota tu dan yang akan jual dengan harga yang mahal. Tapi siapa yang mampu bolehlah pergi. Siapa yang berkemampuan boleh. Hendaklah pergi. Munya dah mampu untuk bayar maka wajib baginya bayar haji furada. Tapi bagi kita tu nak beli sikit tiket dah mahal. Tapi ada sampai orang tua yang menangis. Sebab apa? Sebabnya dah jual tanahnya, beli tiket haji furada untuk ahli keluarga je 5 orang. Kita bayangkanlah yang mungkin dalam 80,000 seorang, atau 4 orang je bayar. 80,000 kali 4 berapa? Menangisnya. Sebab apa? Sebab terkandas, sempat nak pergi haji. Kerana apa? Dihalang lah, kerana visa settle. Visa je tidak settle. Yang pentingnya lah networknya perlu visa bersemualah, jadinya agak susah. Zaman ulama dulu sebenarnya saya perlu visa, tidak datang je masuk. Zaman orang dulu-dulu lah. Dan yang perlu kita tahu lagi, amal haji tu dia terbahagi kepada 3: arkanun, rukun haji, wajib bagi haji, dan sunat bagi haji. Ada 3. Haji tu kita sibuk belajar detail gila lah, sebab kita belajar detail pun kelak lupa juga. Kita si praktikal. Sebab bila kita nak pergi haji, ni akan ada khusus. Sebelum kita pergi akan ada khusus untuk kita praktis. Ni akan bola Kaabah, mini Kaabah dekat Masjid Kirin, kita akan praktikal. Kita belajar macam tu, sama macam kami orang je belajar kitab fiqh dengan guru-guru. Bab haji akan belajar syarat. Belajar syarat tu belajar cepat je. Nyasi belajar detailnya. Sebab mun kita belajar teori je, tapi kita si praktiknya akan lupa je. Cumanya belajar sekadar mana yang perlu. Contohnya tadi bila kita sebutkan arkan, rukun haji tu mun nyasi dipolah salah satunya, makanya hajinya batal. Sah hajinya, makanya kena dam, dan wajib baginya qada semula, ulang balik. Manakala wajib bagi haji, munnya tinggal salah satu, sah hajinya, tetapi yang wajib kena dam. Manakala sunat, andai katanya polahkah, saya dapat pahala, tapi rugi baginya fadilat-fadilat dalam sunat haji. Sebab kita perlu baca dulu bab arkanul hajj lah, arkanul haji, rukun-rukun haji. Jadi rukun haji yang pertamanya adalah ihram. Ihram. Jadi berihram untuk siapa yang pernah pergi umrah, mungkinnya boleh membayangkan sedikitlah. Bayangkan sedikit ketika pakai ihram tu, di mananya adalah berniat
ketika masuk kepada haji dan umrah. Dan disunatkan untuk berniat nawaitul hajj awil umrah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ini pun niatlah. Kita niat ihram. Jadi kita niatkan ihram tu. Niat ihram tu ada diperbahaskan detail. Yang niat tadi ada miqat zamani dengan miqat makani. Miqat zamani untuk umrah selain daripada bulan Syawal, bulan Zulhijjah dan Zulhijjah. Yang namanya miqat zamani. Miqat zamani tu tempat waktu untuknya berniat ihram. Manakala miqat makani, yakni tempat untuknya berniat ketika ihram. Contohnya macam orang daripada Madinah yang akan berniat di Zulhulaifah, contoh. Mungkin kami lupa yang pun miqat dah. Ada orang berniat di Masjid Bir Ali, yang ada tempat-tempatnya, Yalamlam, apa lagi? Juhfah dan sebagainya lah, tempat-tempat. Dan setiap daripada arah ya ada ketentuannya lah. Contohnya ada disebut di dalam kitab tu. Jadi untuk miqat tu memang ada disebutkanlah dalam kitab-kitab. Di sini tempat miqat makani tu tempatnya. Dan kita sampai ke tempat miqat tu, kita akan pakai kain ihram. Selalunya kita pakai awal lah, kita di hotel lah kita pakai, dan terusnya kita akan pergi ke miqat, kita niat di situ solat sunat ihram dan sebagainya. Ya sedikit gambaran lah tentang niat ihram. Ini niat tu. Dan bila kita dah berniat, maka kita perlu tahu tadi niat berniat ihram untuk haji tu, niat pada bulan Syawal ataupun Zulqa'dah ataupun Zulhijjah. Jadi dalam niat ihram ada terbahagi kepada 3. Yang pertamanya adalah niat haji tamattu', niat haji qiran dengan haji ifrad. Ini ada 3 ya. Adapun 3 niat haji ya, makanya akan kena dam salah satunya. Haji tamattu' salah satunya. Salah satu haji tamattu' punya berniat haji tamattu', makanya akan kena dam. Sebab apa? Sebab haji tamattu' tu nya berniat sekali dengan umrah. Berniat sekali dengan umrah. Tapi selalunya memang tabung haji akan pula niat tamattu'. Dan bayar dam kelak akan ialah salah. Haji tamattu' adalah yang mendahulukan umrah sebelum haji. Salah. Yang mendahulukan umrah, taqdimul umrati 'alal hajj. Yang mendahulukan umrah dulu. Sampai jadi Mekah, saya akan pula umrah dulu. Atau selalu dia pula dari tabung haji lah. Atau yang menurut saya dapat info daripada kawan saya yang mutawif lah. Maka wajib ke atas sidanya dam. Oleh kerana apa? Oleh kerana melakukan haji tamattu'. Haji qiran tu yang melakukan haji dengan umrah sekaligus. Yang melakukan haji dengan umrah sekaligus, maka wajib baginya dam juga. Dam adalah denda haji. Setelah kita akan cerita sedikit tentang dam. Dan yang ketiganya adalah haji ifrad. Yang ini ifrad tu. Yang ini jadi yang adalah ifrad tu yang mendahulukan haji daripada umrah. Maka tu si kena dam. Paling afdal lah pula haji ifrad tu. Tapi saya pun tahu kena tabung haji pilih haji tamattu', ada sebab kali, wallahu alam lah. Sebab apa yang dibelajar dalam kitab kadang-kadang nyasi praktikal untuk kita pergi ke Mekah lah. Bila kita pergi ke Mekah, kita perlu ikut fatwa. Kita sih boleh sekati sebab kawan saya cerita pernah ada satu isu, ada seorang ustaz toknya mutawif haji. Bila dia pergi sini, nyasi ikut fatwa. Bila nyasi ikut fatwa, ada berlaku sedikit khilaf ataupun selisih faham ketika haji. Memang bercanggah lah. Jadi sebabnya kita perlu ikut fatwanya. Ada fatwa-fatwa tertentu yang dipilih oleh Malaysia tadi yang perlu diamalkan. Boleh kita ikut kitab bulat-bulat lah. Namanya ada fatwanya tersendiri. Kita perlu ikut mufti lah. Jadi rukun yang kedua daripada rukun haji, yang pertama tadi adalah ihram, yang keduanya adalah wukuf di Arafah. Itu rukun paling penting dalam haji. Manakala dalam umrah saya ada, dalam haji je ada. Yang ni wukuf di Arafah, dan kemudiannya tawaf ifadah, kemudian sa'i, dan kemudiannya bercukur. Bercukurlah. Tahlul terakhir. Jadi bila mana kita lakukan semua rukun-rukunnya, hukumnya adalah wajib. Mungkin tinggal salah satu daripadanya, batal haji kita. Tetapnya kena tahlul lah. Yang untuk sempurnakan ibadahnya, tahlul kena pula. Tapi haji si sah dan wajib baginya qada pada tahun hadapan. Wajib baginya dia qada lah. Dalam ibadah wukuf toknya berlaku wukuf di Arafah pada 9 hari bulan lah. 9 hari bulan Zulhijjah, selepas waktu zuhur, waktu Arafah masuk.
Ketika ya doa mustajab, makbul apa semua, tuan-tuan nak doa-doalah ketika waktu Arafah, dan berbanyakkan zikir. Dan disunatkan juga berpuasa daripada hari pertama Zulhijjah sampai ke-9. Disunatkan untuk banyakkan ibadah, berzikir, berzikir, berpuasa, dan niat-niat korbanlah. Dan barang siapa yang berniat kurban, maka hendaklah jangan motong apa-apa daripada badannya ketikanya berniat kurban. Terutamanya bagi yang pemberi nama ya. Contohnya macam saya tak mau beri korban sapi. Bila sapi tu ada 7 bahagian, saya masukkan nama-nama ahli keluarga. Ahli keluarga disunatkan untuk melakukan ibadah simpan kuku bersemua. Yang pemberi nama ya aja. Contoh saya tu, yang beri nama. Saya tak nama sidat dan saya bayar. Maka saya kena kena simpan kuku dan rambut. Dan makruh dalam mazhab Syafi'i memotong kuku bila kita ada berniat untuk pola ibadah kurban. Oleh kerana apa, saya dah ceritalah tahun lepas kan. Bila mana kita dah berniat kurban, segala kuku tak disunahkan untuk disimpan daripada 1 Zulhijjah, bukan daripada bulan Zulkaidah. Pun daripada Zulkaidah panjang untuk kuku kelak. Jadi kita simpan daripada 1 Zulhijjah. Ada orang salah faham, kan dah dibuka order lah, orang dah bukanya slot kurban kan, daripada tahun bulan lepas dah dibuka untuk slot kurban di luar negara. Adapun di luar negara tu guna konsep wakalah lah, wakalah perwakilan. Jadi bila perwakilan makanya akan kurban. Dan niat kurban untuk masuk bila 1 Zulhijjah. Dan 1 Zulhijjah juga kita tadi dimakruhkan untuk mencukur rambut, menggunting rambut, memotong kuku dan sebagainya. Kerana apa? Kerana untuk segala anggota badan kita tu kelak yang akan menjadi saksi ketika di akhirat kelak yang kita lakukan korban kerana Allah. Disunatkan. Siapa yang sunat lakukan korban tu, sunat bagi orang yang ada rezeki lebih. Rezekinya melebihi daripada nafkahnya. Ini ada rezeki lebih, makanya hendaklah disunatkanlah, dituntut untuk melakukan korban. Yang si mampu si bola karihnya mencuri dia mula korban. Janganlah. Jadi orang yang si mampu, kita tunggu ketika mana kita mampu ada rezeki lebih, pulahlah korban. Kerana ini sunat. Sunat kerana sunat muakkad lah. Nabi tiap-tiap tahun pula. Nabi tiap-tiap tahun pula. Jadi sunat muakkad. Jadi mungkin si mampu siapa? Tapi Nabi si beratkan punya wajib Allah berat. Kambing aja dah berapa ke kambing korban? 4 lebih nak? Lebih kurang lah 4 lebih. Sapi 1 bahagian 7 lebih kurang lah 700 1 bahagian. Jadi harganya tadi mampu milik lah bagi siapa yang mampu lah, insyaAllah. Dan ganjaran untuk korban tu sangat besar, dan sangat besar lah. Dan 10 hari bulan Zulhijjah bulan apa? Adalah hari Raya Aidil Adha lah. Disunatkan untuk semua kita lakukan solat sunat Aidil Adha. Disunatkan Aidil Adha, maka diharamkan puasa lah kita ya, boleh 10 hari bulan Zulhijjah, 11, 12, 13 dan hingga 14 kan dari tasyrik, hari tasyrik. Jadi boleh kita boleh melakukan puasa tamiyah. Maka tamiyahlah kita tetap lakukan ibadah korban. Dan ketika hari tasyrik tu kita melakukan takbir lah, takbir muqayyad namanya, takbir yang kita lakukan setiap kali selepas solat ketika hari-hari tasyrik. Jadi adalah rukun haji. Yang kita ingat ada 5 ajalah. Ada 5 tadi. Dan rukun umrah pula dibahaskan, rukun umrah, arkanul umrah sama dengan haji. Bezanya saya ada wukuf je. Nya ada ihram, nya ada tawaf ifadah, nya ada sa'i dengan tahlul ataupun al-halq wa taqsir, potong cukur rambut. 4 aja beza. Nya ada ialah nya pun rukun sama aja. Semua beza saya ada wukuf. Tapi bila mana umrah tu kita akan pola apa? Ziarah banyak. Ziarah ke tempat-tempat yang di Mekah, Madinah, kita pergi naga budaya Sinun. Jadi bila kita pergi umrah tu, kelebihannya apa? Kelebihan di negara contohnya di Hijaz ataupun di Mekah dan Madinah khususnya, nyata tempat yang telah di mana Allah meletakkan kemuliaan di sana. Di Mekah terutamanya, jadi disebutkan hadis kan, barang siapa yang solat di Masjidil Haram, ganjarannya 100,000 kali ganda pahala solatnya. Pola solat saya banyak-banyak kali. Barang siapa yang solat di Masjid Nabi dapat 10,000 pahala. Jadi banyak pahala yang kita dapat. Dan banyak tempat-tempat yang mustajab doa saya kita boleh agak, tempat perang Badar, kita boleh ziarah di Jabal Uhud di Madinah. Jadi banyak peluang ketika kita pergi umrah atau haji tu, banyak yang kita boleh belajar lah. Di sini kita dapat lihat sejarah-sejarah Islam, dan kita dapat ambil keberkatan daripada negara ya. Yang kita azam untuk pergi.
pergi umrah dan haji. Dan wajib bagi yang tawaf, wa yajibu lit-tawaf satrul aurah. Wajib bagi orang tawaf tutup aurat lah. Tutup aurat. Dan suci daripada dua hadas dan najis. Dia tutup aurat. Kita tutup aurat ketika kita haji tu, kita akan pakai ihram. Dia tutup, kita boleh sunat ittiba. Tak situ. Silangkan ke kiri. Dan kita tawaf lah. Tawaf kita kiri kita menghadap Kaabah. Tebusin. Dan suci daripada dua hadas. Suci daripada dua hadas. Dan masalah ketika kita kita tawaf tu, nya bercampur, nya ada lelaki perempuan. Kan mazhab Syafi'i mun sentuh perempuan batal wuduk. Ketika taklah kita terpaksa tukar mazhab kejap. Kita tukar mazhab. Mun dalam fatwa kita ikut taklid mazhab Maliki. Mun mazhab Hanafi memang kita sentuh si batal melainkan keluar mani. Tapi mazhab Maliki selagi sentuh perempuan tanpa ada nafsu syahwat maka si batal. Jadi kita paksa berpindah mazhab Maliki oleh kerana ada masyaqqah. Masyaqqah tak, nah, maksudnya adalah ada kesulitan dia siap. Bayangkan kalau kita tersentuh perempuan batal wuduk, terpaksa pergi rentas beribu-ribu orang mau pergi tempat wuduk. Jadi siap kita terpaksa guna namanya taklid, talfikul mazhab namanya. Kita meminjam pendapat daripada mazhab lain untuk memudahkan ibadah kita. Tapi kita kena suci, kita kena ibadah. Tapi dipolah oleh agensi kita di Malaysia taknya polah satu ibadah wuduk dimudahkan. Dia guna spray. Dia akan spray tubuh badannya. Pernah berlakulah di peristiwa saya dulu pergi umrah. Berwuduk guna spray. Memang dia ajar waktu khusus, memang dia ajar wuduk pakai spray. Sebab syarat wuduk dalam mazhab kita, asalkan air yang mengalir sah. Dia ajar yang penting syaratnya, air yang mengalir. Jangan air asid mengalir lah, kita pakai wet tissue, sah lah. Yang mesti mengalir. Cukup-cukup air yang bertakuk, sapu, makanya mengalir sah. Mengalir tu dikira membasuh. Jadi bila saya basuh wuduk tadi, malas dah pergi jamban, duduk spray, ada orang Mesir langgar. Dia bikin minyak wangi, dispraynya ke badannya. Dispraynya. Yang hazal atar mana? Bukan atar. Hadza wudu. Tapi saya pandai cakap Arab tu memang. Wudu saya kata. Wudu dah peliknya langgar. Dalam botol dah pelik je kena minyak wangi badannya. Kayaknya cakap English macam minyak wangi badannya. Jadi orang sini macam pelik lah. Langgar macam ni kita pun ibadah wuduk kita guna spray. Tapi ia adalah satu inovasi yang bagus lah daripada para asatizah kita di Malaysia tu, mengadakan wuduk dengan spray. Wuduk dengan spray. Sebab spray tu mudah dibawa. Bila mana kita pakai spray, janganlah kita polah kumuh-kumuh, spray kumuh-kumuh indah. Kita polah yang wajib saja. Sebab kita perlu tahu wuduk yang wajib apa. Yang pertama adalah niat, yang kedua basuh muka, yang ketiga adalah membasuh tangan hingga ke siku, yang keempat adalah membasuh kepala, menyapu air ke atas kepala, yang kelima adalah membasuh kaki dan berkulali, yang keenam tertib. Yang wajib dalam wuduk. Kita polah yang wajib saja, jangan kita polah sampai kumuh, sok hidung semua spray kan menyusahkanlah. Jadi jangan. Jadi polah yang wajib saja ketika guna spray. Tapi pun kita berkemampuan, ada kesempatan pergi ke tempat wuduk, polah ambil wuduk yang sempurna lah. Ambil wuduk yang sempurna dengan sunat-sunat wuduk segalanya. Kita polah kumuh-kumuh dan sebagainya. Ketika spray yang digunakan ketika darurat, contohnya ketika kita kan ramai, nya ada satu tempoh dekat Masjidil Haram tu nya izdiham, nya berlaku ramai gila orang. Siapa pergi umrah musim sejuk tahulah, musim sejuk, musim Ramadan. Musim Ramadan tu memang ramai orang. Nya hampir sama keadaan haji. Haji memang bawa ceritalah. Atau musim umrah, musim sejuk dengan musim Ramadan memang penuh pack. Tapi kita nak melawan orang yang berkumpul banyak, berwuduk pun ramai orang. So kita kena ada satu inisiatif mudah tu guna spray. Memang nampak janggal pada masyarakat negara lain, tapi ia adalah kaedah cara kita berwuduk. Ia akan diajarlah ketika kita pergi sini nak khusus umrah dan khusus haji. Khusus umrah dan khusus haji. Jadi bila mana kita dah mengikut mazhab Maliki tadi, akhirnya kita jangan risaulah. Tapi kita jangan sengaja nak si batal kan, agak-agak perempuan dekat. Sebab sini kita dengar memang perempuan si dah batasnya berlanggar. Memang berlanggar. Dahlah kita tadi pakai ihram kan, saya dah papas dah kosong. Dan perempuan tadi ni tahu perempuan yang pakai ihram tidak perempuan je, yang baju kosong yang sip jahit. Kadang-kadang bila orang Iran
yang saya nampak sendirilah, orang Iran sebenarnya akan berkumpul lelaki yang akan polah satu bulatan dan dipegang tangan si lelaki dan perempuan di tengah. Cara sebenarnya bertawaf lah. Jadi mun terlanggar memang hilang kumpulan kita. Dah hilang kumpulan memang sesat lah. Pandai-pandai lah nampak diri ke. Jadi time tawaf memang kena tubuh kena kuat lah. Saya ibadah haji tu memerlukan badan yang kuat, badan yang tegap. Mungkin kita macam dah tua, mungkin kita kena ada teman lah supaya tolong kita. Takut kita dipijak orang. Orang saya bukan nampak pun, lagipun orang Arab saya badan saya besar. Sekalinya body kita alu pelet kata orang baik. Rantingnya kelah. Jadi saya pernah pergi cuba nak cium Hajarul Aswad. Cium Hajarul Aswad pun saya sempat. Sebab apa? Sebab berebut. Jadi ulama kata bila mana orang yang berebut tu, ini ada pola satu ibadah yang makruh. Kenapa? Menyakitkan orang lain. Yang besar badannya, yang nolak-nolak orang. Jadi kita tu badan kecil, orang Asia tu badan kecil. Jadi kena tolak panti. Jadi bila mana kita anggap di tempat Hajarul Aswad tanya macam penuh, jadi kita cukup kita cium daripada jauh aja. Bismillah. Ya Allahu Akbar lah, kita cium dari jauh aja. Ya pun dah sunnah dah. Kerana keberkatan pahala sunnah kita cium Hajarul Aswad tu disebutkan dalam hadis bahwasanya barang siapa yang mencium Hajarul Aswad tu maka dosanya akan gugur. Maka kelebihan cium Hajarul Aswad lah, kita cium Hajarul Aswad. Hajarul Aswad kita lihat ni ada ditanam oleh sejak kerajaan Saudi, ditanam dalamnya. Sebab kan dulu pernah dicuri oleh Syiah Karamitah pada zaman dulu, dicuri oleh Syiah Karamitah dan dicuri dibawa ke Bahrain dan kemudian dirampas semula oleh Salahuddin Al-Ayyubi dan dirampas dan diletakkan semula di kota Mekah. Dan lepas diambil ya, ada dalam keadaan pecah kepada 7 bahagian. 7 bahagian dia dibagi kepada 7 kepala Syiah Karamitah lah. Kemudian lepas diambil semula jadi tanam. So bila kita tengok kita pun nampak ni batu ya. Dalam kepala kita fikir batu yang macam macamnya bulat. Kita fikir macam ya. Tapi dua hal teknya sudah ditanam, di simennya dalam, jadi simen. Ada simen. Kata orang nya sedahlah bau sebenarnya. Nya adalah wangian yang diletak sebenarnya. Ada wangian diingkas. Wangian oud yang mahal lah diletak oleh kerajaan Saudi. Kerana apa-apa barang yang ada kaitan dengan Mekah memang mahal. Semenjak kerajaan Uthmaniyah dulu pun dah mahal-mahal. Sebenarnya letakkan dekat makam Ibrahim, dekat berapa kilo emas kah dekatnya pun. Makam diletakkan. Dan kiswah Kaabah ditulis dalam satu buku tu, sejarah Mekah. Harga kiswah Kaabah 17 juta rial Saudi. Ini pun mahal kiswah Kaabah. Diperbuat daripada benang emas yang dijahit 100 berapa kilo kan? 120 kilo kan lebih kurang. 120 kilo emas tulen dijahit, kaligrafi Arab ditulis. Jadi harganya adalah 17 juta rial Saudi. Lebih kurang duit kita lah 17 juta ringgit. Kaya si kaya Saudi. Jadi semua disupport oleh kerajaan Saudi lah. Kerajaan Saudi yang memang kaya. Banyak minyak. Jadi orang yang tawaf tadi, yang pertama tutup aurat, yang keduanya adalah suci daripada hadas, wa an yakuna sab'a tawafat, dan hendaklah tawaf 7 kali di Masjidil Haram dan di Kaabah, dan yasarihi wa kharjan anhu, dan menghadap kiri lah, kirinya menghadap Kaabah. Wa yajibu an yakuna sa'yu, dan diwajibkan dekat atasnya sa'i. Sa'i tu 7 kalilah selepas tawaf kita pula. Jadi sa'i tak mula daripada Bukit Safa ke Marwah. Zaman kini tok ni ada bola tempat lah, ni ada lampu semua. Okey tok tempat lari anak-anak. Ni ada lampunya. Siapa yang pergi umrah mungkin dapat gambaran lah. Macam saya pergi umrah je lah, haji belum. Jadi dalam sa'i tu ni adalah ibadah apa sebenarnya? Sa'i tu ni adalah ibadah yang ittiba', ikut kepada peristiwa Siti Hajar dengan Sayyidina Ismail alaihi salam. Ketika mana Sayyidina Ismail ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim, oleh kerana Nabi Ibrahim tak diperintahkan oleh Allah untuk pergi ke Baitul Maqdis, maka tinggallah Nabi Ismail dengan Siti Hajar dekat Mekah. Maka ketika kan anaknya haus, kita semua tahu cerita tu, makruf cerita tu. Di mana tadi Nabi Ismail berengek, menangis kerana apa? Mau minum, haus katanya. Jadi Siti Hajar pun keluar berlari, anak-anak cari. Nanggam ada apa orang kata Fata Morgana. Fata Morgana nampak macam ada air, lari sini, saya ada air.
dekat Marwah je. Lari pergi ke Safa, dia nampak macam ada Fata Morgana, dia pergi, tak ada lagi air. Lekat 7 kalinya berlari antara Safa dengan Marwah, di gunung di antara gunung Safa dan Marwah. Maka diceritakan dalam tafsir bukan tafsir Al-Bidayah wan Nihayah, kitab Al-Imam Ibn Kathir, menceritakan tadi turunnya malaikat Jibril turun. Ada yang setengah riwayat mengatakan malaikat Jibril menghentakkan kakinya ke bumi. Ada yang mengatakannya menghentakkan guna sayap. Maka bila mana dihentakkan, maka keluarlah sumber air Zam-Zam. Sejarahnya lah air Zam-Zam keluar melimpah-limpah. Maka minumlah Nabi Ismail sehingga kenyang. Dan kemudian terkenallah kota Mekah dengan sumber airnya. Sumber airnya Zam-Zam. Dan kemudian berlalunya beribu-ribu tahun kemudian, air Zam-Zam atau telaga Zam-Zam tu ditutup. Ini ada kisah, saya lupa kisahnya, yang ditutup telaga Zam-Zam tu ditimbus dengan tanah. Dan kemudian Abdul Muttalib, datuk Nabi, nya bermimpi tak ada seorang lelaki pada tadi, ya Abdul Muttalib, dan nya zuah tadi ihfir al-barakah, dan galilah barakah tu. Dah apa barakah tu? Apa namanya? Kata nya sedar. Kali kedua nya mimpi lagi dengan nama yang berbezalah. Yang kedua saya lupa namanya. Kali ketiga baru disebut ihfir Zam-Zam adanya. Kau galilah Zam-Zam. Zam-Zam tu apa? Jadi nya pun terfikir, nya dapat idea tadi, nya pun kumpulkan. Abdul Muttalib tu nya adalah ketua suku kaum Bani Quraisy. Makanya kumpul tadi, makanya suruh galikan sumur tu, gali semula. Maka digali, diceritakan dalam sirah ketika itu orang kepala kaum Quraisy ketika menyangka Abdul Muttalib tu gila apanya tu, mau cari air situ. Maka setidaknya keluarga yang lain tu semua berpaling, simak tolong gali dah. Tinggallah hanya keturunan Abdul Muttalib yang menggali. Gali, jumpa. Akhirnya keluarlah air Zam-Zam semula daripada tangan Abdul Muttalib. Sebenarnya sidak keluarga Abdul Muttalib tu digelar As-Suqya. Jadi orang yang memberi minum. Maksudnya ada kuasa untuk memegang air Zam-Zam. Sebenarnya kuasa Abdul Muttalib tu besar. Nya adalah yang ketua musyawarah, nya adalah pegang air Zam-Zam. Maka keturunan Nabi lah yang dulu menjumpai telaga air Zam-Zam. Telaga air Zam-Zam tu unik. Mungkin ada peluang bolehlah kita minum di sini, kerana air Zam-Zam tu nya disebutkan dalam hadis 5 syuribalah. Zam-Zam 5 syuribalah. Air Zam-Zam tu diniatkan kepada orang yang minum. Contohnya bila kita niat untuk jadi syifa ataupun ubat, jadi ubat Zam-Zam tu. Dan mungkin kita niat untuk jadi kaya, jadi kaya. Kerana kelebihan air Zam-Zam tu. Tapi kena minum cara adab Nabi lah. Bila minum cara adab Nabi, air Zam-Zam tu hendaklah kita ambil air dan minum keadaan dalam berdiri dan menghadap kiblat. Ketika Zam-Zam je, minum air Zam-Zam je, Nabi ada minum berdiri. Ada minum berdiri lah. Sebabnya lah bila bab adab minum ada berlaku khilaf lah. Ada ulama kata sunat duduk, ada ulama kata sunat berdiri. Ra'aitu Rasulullah yashrabu qa'iman wa qa'idan, katanya. Dan aku pernah melihat Rasulullah tu minum dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk. Ketika Nabi minum air Zam-Zam lah, Nabi berdiri dan menghadap kiblat dan berdoa. Ayat yang pertama baca bismillah, dan yang selesai minum teguran pertama sebut alhamdulillah. Boleh juga amal dengan ayat lain lah, bukan ayat Zam-Zam. Jadi kita minum bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Ayat cara Nabi minum air Zam-Zam. Dan diceritakan dalam Zadul Ma'ad dan kitab-kitab ulama yang lain menceritakan tadi mujarabnya air Zam-Zam tu. Ada seorang ulama, nama ulama tu salah Imam Suyuti si salah saya lah, nya berhajat untuk menjadi alim seperti Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, nya berhajat dan jadi alim lah, alim. Dan kemudian tadi nya minum air Zam-Zam, nya berniat jadi alim seperti ulama tu, makanya minum. Selamatkan jadi alim. Imam Suyuti terkenal dengan ulama hadis yang sangat alim. Imam As-Suyuti rahimahullah memang seorang ulama alim. Jadi nya ceritakan mujarabnya amalan yang nya amalkan. Cuma waktu saya pergi umrah dulu, saya tahu kelebihannya. Saya dulu sampai minum tangan kiri, kena marah orang Arab. Ya akhi, ishrab bil yamin. Minum dengan tangan kanan dah. Saya si faham Arab, minum aja lah. Si faham Arab kan. Tapi ada pergi dalam keadaan si tahu elak dengan keadaan di Mekah macam ni. Kita tahu keadaan yang kita pergi, apa yang sunatnya. Bila kita tahu tentang
sejarah dia, tempat-tempat yang berkah, dan kita pergi dengan keadaan ada ilmu, sangat best. Kita tahu kelebihan Zam-Zam, kita pun tapau Zam-Zam, bukan alang-alang 5 botol bawa pulang minum, sampai kenyang Zam-Zam. Bila dah tahu kelebihan Zam-Zam tadi, dan bila mana kita tahu kelebihan Zam-Zam tu, kita bawalah pulang, jadikannya sebagai air di rumah lah, air yang boleh menjadi mustajab untuk ubat dan sebagainya. Kita ikhtiar lah. Contoh waktu Covid tak boleh amalkan lah Zam-Zam, walaupun kita dah vaksin 2 kali, kita minum Zam-Zam tu untuk memberikan kita salah satu ikhtiar untuk hindari daripada penyakit-penyakit lah. Dan kemudian dah kita selesai sa'i, sa'i tadi Safa wal Marwah lah, berlari pusing, lari anak. Dan kemudian kita bercukur biasalah, cukur rambut. Cukur sekurang-kurangnya 3 helai rambut lah, paling kurang 3 helai. Siapa nak cukur sia terus tak dahsyat lah, yang nak sapu balik rambutnya. Selalunya orang akan cukur sikit dulu, esok hari barunya cukur habis, selalunya lah. Jangan cukur di sia, kan ramai orang. Kita kena cukur di tempat lain. Jadi yang pentingnya, jadi wajib haji tu, wajib haji yang disebutkan dalam kitab Wajibatul Hajj. Jadi ia adalah rukun tu adalah kita masuk dalam wajib. Sebab dalam haji tu terbahagi 3, rukun, wajib dengan sunat. Alhamdulillah. Jadi wajib haji yang pertama, ihram dekat miqat lah. Alhamdulillah. Jadi ihram dekat miqat dan mabit di Muzdalifah. Bila sebutkan mabit di Muzdalifah, ini adalah bermalam di Muzdalifah pada malam hari Aidil Adha. Malam Aidil Adha lah. Jadi ihram di miqat disebut dalam itu ihram bagi miqat makani bagi orang Madinah adalah di Zulhulaifah. Bagi orang Syam tu meliputi negara Lebanon, negara Palestin, negara Jordan, dan negara Syria. 4 negara Syam, Mesir dan Maghribi, Morocco. Maka tempat bagi sidanya niat ihram adalah di Juhfah. Manakala orang Yaman di Yalamlam. Manakala orang Najdi dan orang Hijaz ataupun Najdil Yaman dekat Qaran. Qaran. Ini ada nama-nama tempatnya lah. Siapa yang daripada Masyriq, daripada Timur ataupun daripada Iraq, maka di Zatu Irqin, nama tempat untuk ihram. Macam kita daripada Malaysia, selalunya orang Malaysia taknya akan pergi Madinah dulu. Makanya akan pergi Madinah. Ini ada tempat-tempat lain daripada tempat yang disebut, contohnya yang basic je. Ini ada tempat-tempat lain lagi. Dan mabit di Muzdalifah tu adalah pada Lailatan Nahri, pada malam hari raya Aidil Adha. Bermalam di sialah. Selepas wukuf di Arafah, makanya boleh pergi sekejap aja di Muzdalifah sekejap aja pada malam ke-10 Zulhijjah, dan disunatkan baginya untuk solat maghrib dan isyak di Zulhulaifah, di Muzdalifah. Wal mabit layali tasyriq bi Mina, dan bermalam di beberapa malam hari tasyrik dekat Mina, dan untuk melontar jamrah. Di antara lontar jamrah itu adalah wajib haji lah, wajib haji dan tawaf wida'. Tawaf wida' itu adalah tawaf setelah selesai segala urusan, wida' itu adalah terakhir. Jadi melontar itu ini ada melontar jamrah yang sughra, kubra dan sebagainya lah, dan yang kita boleh belajar di kemudian kita pergi haji lah. Dan sunat-sunat haji itu ada banyak. Fakullu ma siwal arkan wal wajibat, dan apa yang selain daripada rukun dan wajib haji itu, faman taraka ruknan, barang siapa yang meninggalkan rukun haji, maka tidak sah hajinya, dan tidak wala yahillu, dan tidak bertahlul daripada ihramnya sehingga datang kepadanya bihi punya kemampuan lah, maka hendaknya bertahlul lah selepas selesai dia bertahlul, dan tidak dapat ditampung dengan dam, dengan bayaran dam. Tidak boleh ditampung lah dengan dam. Wasalatun minal arkan la tafutu madama hayyan, dan 3 daripada rukun tidak akan luput lah, tidak akan luput selamanya masih hidup, iaitu tawaf, sa'i dan cukur.
syukur selagi masih hidup. Adapun wukuf di Arafah nya akan terbatal, punya tertinggal, maka wajib baginya dam, tapi dia tetap kena sempurnakan rukun haji yang lainnya. Dan barang siapa yang meninggalkan wajib haji, sah hajinya, tapi wajib ke atasnya dam. Dam tak denda. Dan ke atasnya dosa apabila yang meninggalkan wajib haji tanpa uzur syar'i, barang siapa yang meninggalkan sunat, fala syai' alaihi, dan tidak mengapa ke atasnya, walakin tafutuhu fadilah, makanya akan hilang fadilat daripada sunat-sunat haji. Dan perkara yang diharamkan bagi orang yang berihram, orang yang berihram tu namanya bahasa muhrim. Jadi orang yang muhrim ataupun berihram tu haram baginya menutup kepala, satru ra'si, itu kepalanya. Jadi kita boleh pakai kopiah tu atau kepada lelaki, dan wajhil mar'ah, dan menutup muka bagi wanita yang bermuhrim tu. Dan izalatun zufri wa sya'ri, dan memotong kuku dan rambut, boleh dilarang. Dan meminyakkan rambut, sya'ir ra'si, rambut kepala, dan janggut, dan berwangi-wangian seluruh badan, itu adalah diharamkan. Dan haram juga nikah ketika berihram, haram nikah, haram jima', dan muqaddimatuha, muqaddimatuhu, dalam muqaddimatuhu tu haram baginya memulakan perkara-perkara yang boleh menyebabkan, contohnya permulaan bagi zina atau kezina lah, jima', permulaan jima', contohnya goda-goda sebagainya, di sini boleh. Dan juga melakukan buruan di tanah haram juga haram, boleh ketika berihram lah. Jadi lelaki dan perempuan sama ketika keadaannya ihram, sama keadaan hukumnya. Jadi barang siapa yang melakukannya, nya akan kena dam. Dam tu terbahagi kepada 4. Secara ringkas adalah bagi berempatnya ada dam tartib wa takdir, nya ada dam yang kedua tartib wa ta'dil, dan yang ketiganya ada takhir wa takdir, yang keempat takhir wa ta'dil. Ini ada 4. Ini ada 4 jenis dam. Tak mendatuk tuan-tuan yang berhajat untuk pergi haji boleh belajar ketika khusus haji lah. Ini ada lebih detail dalamnya. Contohnya bila mula sesuatu ibadahnya batal, contohnya meninggalkan salah satu daripada wajib haji, contohnya haji qiran, makanya boleh milih sekatinya ni ikut tertib dan takdir, yang lebih keras lah, syadid. Yang mesti tengok dalam keadaannya mampu kasih mampu. Munnya mampu, maka wajibnya pula yang pertama, yang boleh lompat. Adapun yang takhir, yang boleh pilih, makanya boleh pilih di antara denda-denda yang telah disebutkan. Denda-denda yang telah disebutkan, makanya boleh pilih lah. Contohnya menyesi mampu nak sembelih unta, makanya boleh pilih untuk berpuasa 10 hari, 3 hari di musim haji ya, 7 hari baki di negaranya bilanya pulang. Selesai berhaji, ngam-ngam. Kita belajar simple dah berhaji. Dan minggu depan kita akan masuk sedikit dalam bab tasawuf. Kerana kitab yang kita belajar tu yang merangkumi 3 bab. Yang pertama bab tauhid, yang kedua bab fiqh, yang ketiga bab tasawuf. Jadi yang akan masuk dalam bab tasawuf tu, di mana bab tasawufnya menceritakan tentang maksiat hati. Bila kita belajar tentang maksiat hati tu, tentang tazkiyatun nafs, mencucikan hati, sangat bagus untuk kita, kerana yang membaca pun dapat satu pengajaran. Kerana bila saya baca kitab depan tuan-tuan tu, bukan kita nak mengajar je sebenarnya, tapi untuk satu peringatan buat diri sendirilah, satu peringatan dan satu pengajaran untuk diri sendiri. Jadi kita belajar apakah maksiat hati, apakah wajibkah kita menjaga maksiat hati, apakah perkara-perkara yang maksiat yang membawa kepada hati kita jadi keras. Jadi di sialah pentingnya untuk kita menjaga hati. Di sialah datangnya ilmu tasawuf yang disebut dalam hadis Jibril, al-ihsan, anta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ibadahlah seakan-akan engkau melihat Allah. Jika engkau tidak mampu, sesungguhnya Allah melihat kepada engkau. Nak lahirkan rasa ihsan tu, perlu kepada satu maqam yang namanya musyahadah dan muraqabah lah. Rasa pengawasan daripada Allah dan merasakan Allah sentiasa melihat perbuatannya. Dan bila mana kita ada ilmu tasawuf tu,
yang akan lebih banyak menyucikan hati kita lah, yang akan lebih banyak kita sedar silap sendiri daripada silap orang lain. Yang pentingnya kita belajar tentang ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf tu kita belajar kenal musuh atau penyakit hati, contohnya ujub, riya, hasad, dengki. Contohnya masalah yang berlaku dalam masyarakat, contohnya hasad. Sering kali berlaku. Tangga orang Melayu bisnes maju sikit je, alu disantet, kata orang Indon. Disantet. Jadi susahlah dalam bila kita dah belajar tasawuf. Jadi tasawuf tu, maksud tasawuf adalah daripada perkataan safa. Safa tu maksudnya menyucikan hati kita. Dan orang-orang yang mengamalkan tasawuf tu, mungkinlah zaman Nabi memang sudah disebutkan istilah tasawuf, maksudnya memang amalkan secara amaliyah. Istilah tasawuf tu dikeluarkan kemudian bila disebutkan dengan gelaran ahli sufi. Ahli sufi zaman Nabi adalah golongan-golongan yang menggunakan pakaian domba atau pakaian bulu kambing. Dan kemudian ahli sufi itu digelarkan kepada orang-orang yang ikut tarikat lah, tarikat-tarikat dan sebagainya. Tetapi berhati-hati dengan golongan ahli sufi, kerana ada ahli sufi yang tadi ternyata berselindung dengan ajaran batiniah. Ajaran batiniah itu apa tuan-tuan? Ajaran batiniah itu adalah ajaran yang nyamadah tadi dalam satu ayat Quran, fawailul lil musallin, celakalah bagi orang-orang yang salat. Bila nya disebut salat tu, kan ayat seterusnya jadi allazi salatuhum sahun, kan dalam ayat seterusnya orang yang sahun, yang lalai. Bila disebutkan orang yang lalai tu, dan yang meyakini bahawasanya mun kita lalai kita siap solat. Ya, ajaran daripada ahli sufi yang ada termasuk batiniah. Penyakit batiniah tu memang dah lama wujud. Tidak pada aku dah sampai satu makam si perlu solat, katanya. Jangan sampai tahap untuk tuan-tuan jumpa orang macam tu yang mengaku dirinya belajar ilmu hakikat atau makrifat, tak salah. Tak ada masalah dalam ilmunya. Ilmu tasawuf tu perlu dipelajari daripada asas. Yang pertamanya adalah syariat. Syariat adalah ilmu yang kita belajarlah, ilmu fiqh, ada ilmu ibadah kita, solat, puasa. Kita kena sempurnakan syariat dulu, barulah kita masuk ke peringkat seterusnya, namanya ilmu tarikat. Tarikat tak maknanya jalan, kita cari guru untuk membimbing kita. Yang ketiga adalah hakikat, kita dah sampai makam kita dah mengetahui hakikat. Dan yang keempat baru makrifat. Ilmu tak wujud syariat, tarikat, hakikat dengan makrifat. Tetapi kebanyakannya golongan ahli sufi yang kena tu yang lompat terus pergi ke makrifat. Yang masalahnya, yang ngakunya kenal Tuhan, yang ngakunya kenal Tuhan, tapi di sebalik tadi bila dia tidak solat, si solat. Macam ni nak kenal Tuhan mesti solat. Yang bahayanya golongan itu. Dan Allah beri sedikit kelebihan dalam berbicara. Sampailah kadang-kadang ustaz tangga saya pun macam peliknya tu. Kadang-kadang boleh terkeliru lah. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada minggu depan pada pembahasan ilmu tasawuf, yakni melihara maksiat hati. InsyaAllah. Dan tuan-tuan boleh bawa buku lah, buku merah. Jadi orang dah wakafkan, kita boleh gunalah, manfaatkan di masjid. Jadi maaf ada terkasar bahasa ataupun tersilap bicara. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wa mu'minat alhamdulillah ya arhamar rahimin. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wal afu minkum.